Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. So hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak buat literature search menggunakan R. So sebelum saya start, right? Normally kalau kita nak search literature, kita akan pergi ke Google Scholar atau tak tahulah, normally saya lah buat macam tu kan. So normally kita kalau type satu keyword, let's say Alzheimer disease, contoh kan. So dekat sini kita nampak 2,400,000 result, right? So they're starting from tahun bila kita tak tahu, and then kita boleh set lah, basically kita boleh set from since bila kan. But the point is kita nak search journal, kita nak search a conference paper, journal paper, right? So apa yang kita nampak dekat sini adalah dia punya title of the paper, right? And then sedikit dia punya sinopsis abstract tu kita nampak penuh, right? Kalau kita nak tengok, kita kena buat apa? Sama ada klik di sini and then tunggu, depend on your internet connection, right? Kalau journal tu free, and then kita boleh baca dia punya abstract, right? And then dia punya content. Kalau journal tu berbayar, kita hanya boleh baca dia punya abstract saja, and then tak related, okay, balik semula and tengok lagi yang mana berkenaan dengan kita, ataupun refine our keyword betul-betul, guna boolean techniques lah, apa semua tu kan. Tapi at the end kita kena flip lagi, tengok lagi, cari yang mana berkenaan dengan kita nak sahaja. So ini agak pada saya lah yang jenis nak cepat kan, kita nak cepat. So kita memerlukan, kita tak nak buang masa macam ni. Contoh satu lagi yang saya boleh bagi adalah contoh macam Pubmed. NCBI means National Library of Medicine and National Institute of Health, right? Let's say Alzheimer disease, right? So sama juga konsep dia, right? Let's say kita pergi ke database, sama juga konsep dia. Kita akan dapat search result 1,000 or 10,000. Oh, no, this is 100,149 result, right? And sama juga dengan Google Scholar, kita boleh nampak this is worse lah. Kita boleh nampak title. Kalau kita nak dia punya ni, macam mana kita nak buat? Right, select, tengok similar, okay, select. Pubmed ni kadang-kadang free, kadang-kadang kena bayar kan. Kita pun depend on your university ataupun your institution punya subscription lah, right? So dekat sini saya nak tunjuk satu method di mana saya boleh pull all the related information daripada library Pubmed, daripada database Pubmed tu. So apa yang kita nak buat adalah kita mesti install package RISMED. Right, install this package. Right, kalau dah install, load the library. Right, load library RISMED. Right, so then once kita load the library, kita kena ada keyword lah untuk search tu. So set keyword for searching, right? So let's say I letak search query, and then I letak I think search topic, right? But before that, let me clear this one dulu. Agak mengganggu.
another search topic, let's say Alzheimer disease. Right, so this is my keyword lah. And then apa yang kena buat sekarang ni, cari search lah. I nak search lah dalam Pubmed. So I nak search dalam Pubmed, I menggunakan EUTIL summary. Right. So kalau nak tengok apa itu EUTILS summary ni, kita boleh pergi summary. Right. So boleh tengok dalam dia punya help document lah. Dalam help document dia kata help summary ni to get summary information of the result of a query for any database of the National Central NCBI lah, which is Pubmed. So kita mesti, dia punya requirement dia, kita mesti kena letak query, kita punya letak type kita apa, tapi type kita by default is search lah. And then kita boleh letak berbagai lagi parameter yang kita nak lah, argument yang kita nak. So argument, kebanyakan argument ni saya tak tahu sangat, terus terang, tapi saya tahu beberapa saja. Sebab ni saya bukan nak explore kau-kau, sebab saya nak guna je, nak guna apa yang saya nak, itu je saya nak. Saya nak pakai apa yang saya nak pakai. So saya letak, let's say saya letak sini search query, and then saya letak kat sini kita punya search topic, and then right max, maksudnya berapa banyak lah saya nak. Let's say saya nak, by default dia bagi 1000 kan, right max. Kalau tengok kat sini, right max minimum number of record to retrieve, by default is 1000 lah, tapi saya nak 100 lah sebab internet connection is not good. Right, and then min date, let's say 2000, let's say 1900 lah, paling rendah. Kita tengok max date equal to 2020 contoh, mungkin ada jurnal yang 2020 kan, and run this one. And then next is ini kita panggil search begin to search contoh, and then summary of search result, let's say summary search query, okay. Nampak tak kat sini apa dia bagi kita? Dia bagi kita query name, dia punya match term lah, right? Summary function, dia guna match term, dia guna Alzheimer all field, and disease all field, and then dia panggil Alzheimer disease and so on. So daripada 1900 hingga 2020. Kalau kita tengok dekat sini, result count 10149. So kalau kita pergi ke Pubmed, right, kita tengok Alzheimer disease, betul tak result yang kita dapat tu sama tak? Alzheimer disease, right. Suppose dia akan keluar benda yang sama lah, 10149. So kita dapat benda yang sama kan, right. Then kalau another thing, kita boleh panggil dia punya semua paper yang kita panggil ni, dia ada dalam 100,000 ni kan, tapi kita panggil paper berapa? 100 je kan. So dia akan keluarkan 100 paper lah, dia akan retrieve untuk kita 100 yang latest. So kalau kita tengok nak tengok dia punya query ID, right, paper ID ni, query ID, so just kita pakai query ID lah, query ID, search query, right. So dia akan bagi kita semua query, kita punya data yang kita retrieve tadi lah. Let's say kita copy this one, query ID ni, contoh the first one, let's say, so this one kan, sepatutnya dia akan keluar benda ni lah. Let's say kita tengok
Betul tak? Pubmed. Letak ID ni. Alright. So, sepatutnya misidentification subtype kan? Misidentification subtype. Benda yang sama lah. So, dia akan susun the first one, second one, sampai 100. Let's say, kita letak view page, let's say, oh dia tak boleh set oh page ni, 100. Semua 100 ni. Right. Semua 100 paper lah. Right. So, itu satu cara untuk kita query. Tapi still tak panggil. Kita tak memenuhi apa hasrat kita nak lah. Macam I nak semua ada depan mata. Semua ada depan mata. Tak boleh, I nak semua. Abstract, title, tahun bila, siapa dia punya author. I nak semua tu. So, next, kita nak panggil lah. Once we happy with the result appear, right? Kita boleh panggil lah. Start downloading all the data, right? So kita letak record lah. So TILSGET, search query. So now dia apa yang dia buat, dia tengah download lah. Since kita panggil 100 je, sekejap je dia download. If you call 1000 ke, depend on internet connection lah. And then kita boleh tengok class of our class record ni. So dia menggunakan this one tak payah panggil pun tak apa. And then view record, this is the important part. So now dekat sini dia bagi semua benda yang kita nak. Semua benda yang ada dalam apa nama journal paper tu, semua tu ada dalam ni. Right, let's say query ID, Pubmed ID, year receive, month receive, day receive, hour receive, and so on lah. Dan kita ada kat sini, let's say author name. So author dia ada banyak lah. Mana tadi? Turun bawah lah. Author name, author 1, author 2. And then kita ada ISSN, title, article title, and kita ada abstract. This is very good. Kan? Tak tahu lah, I rasa very good lah. I rasa teruja sangat dengan benda ni. So, I nak share. Tak ada peluang nak share. I nak share dekat tempat-tempat ni, orang tak mau tengok, orang tak mau dengar. So, I share dekat sini lah. Siapa yang berminat, tengok. Okay. So, next, once kita happy, and then I think I nak ambil beberapa je lah. I tak nak ambil semua. Nampak serabut nanti kan. So, apa yang I nak buat, I nak select something. So let's say start selecting relevant information. So such as author name, and then kita nak malah author name I nak author tak penting pun kat I. Title, and then I nak abstract, I nak year publication. So, I nak terus kepada penulisan ni, I nak tulis apa I tak tahu. And so, I terus fokus pada sini. Pubmed, this is data lah. Okay, tak Pubmed data. Data frame. And then I nak title, I tak title sebagai abstract article title record, right? And then abstract sebagai abstract
abstract text record, and then year letak year, Pubmed publish, ataupun year Pubmed pun boleh lah, year Pubmed records. And then kalau kita nak alter kan, alter rasanya macam susah sikit sebab tengok alamak, jatuh pula. Okay, alter kalau kita tengok alter, let's say letak alter record, right? So dia akan appear macam ni. Kalau kita tengok ada paper yang ada 11 alter, ada paper yang ada 3 alter saja, ada paper 7, this one 10, yang ni 18 alter, ini sampai 104 alter. So bila kita panggil ni, dia akan menjadi record dia tak sama. So maybe kita avoid alter ni lah, right? So kita done dekat sini saja, right? Tutup this one, run. Right. So next, what we have, names, Pubmed, data. Oops. Okay, kita ada title, abstract, year. So kita boleh view lah. View Pubmed, data. So nampak tak? Yes. I have title, I ada abstract, ada yang abstract yang tak ada. Right. Ada abstract, penuh abstract ni. Nampak tak? Ada tahun. So basically the first 100 is 2019 lah. Right. So next step, next we want to export the data into Excel ke, CSV types ke. Right. Tapi you need to remember, kita nak kena ingat dalam CSV is a comma separated, right? Comma separated. Bila dia nampak comma je dalam word tu, dia akan separate into different column kan. So we need to remove the comma in the abstract or title kan. So apa yang nak buat adalah Pubmed data abstract. Okay, I nak jadikan karakter, Pubmed abstract, right? Then daripada karakter tu baru yang boleh tarik lah Pubmed data abstract Jasa, Jasa kan, Jasa koma, nak buang koma, nak buang yang tanda space, itu je lah. Bila koma, buang koma, gantikan dengan space lah. And then Pubmed data abstract, right? Then fix equal to true. Right, next baru kita boleh convert lah, right? .csv Pubmed data file equal to Pubmed.csv row name is equal to false. So this one, let's see kat mana, get.d, right, cloud project. So I save kat sini lah, Pubmed.csv ni. Kalau nak tengok, I boleh download lah. Let's download, export, download. So dekat sini, let's say I buka ni lah, senang, right? Kalau tidak dia akan buka guna tu, tak syok. I nak buka guna Excel juga, buka. Right, lambat sikit. Dah.
Okey. Nampak tak? Dekat sini ada title, ada abstract, ada year. So, saya besar-besarkan sikit lah. Saya senang nak baca kan. So, this one saya bagi saya bagi center, bold. Right. The bold. Okay. Lambat pula. Okay. Now, dekat sini. Ambil ni. Wrap text. Letak tengah. Nampak tak? This is the title, targeting TFL, apakah novel ni. And this is the abstract, I boleh baca. I boleh baca. I tanpa membuang masa. Itulah cerita dia. Kalau I minat, I go to this one. Right. Ataupun I boleh letak satu lagi. Query ID. Pubmed ID. Mungkin letak sini. ID. Dekat ni ada apa? PMD. PMD records. Kan? So, I boleh baca lah. I boleh baca macam tu je. Right, okay. Okay. So apa boleh buat daripada sini? Macam-macam juga lah kita boleh buat sebenarnya. Contoh. Tapi mungkin next step tu kita continue another video lah. Right? So, semoga video ni bermanfaat dan sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.